hasil daripada maklumat yang dan juga risikan yang peroleh ada kegiatan perjudian secara online. So di sini kami telah membuat 7 tangkapan. 4 tangkapan adalah penjaga dan juga yang mengendali, dan 3 adalah pemain. So daripada sini kita dapat recover ada 10 laptop yang digunakan untuk pemain dan satu untuk kawalan utama. So setakat ini tangkapan melibatkan 2 lelaki Cina penjaga, 1 perempuan Melayu dan juga 1 perempuan Vietnam, manakala yang pemainnya ada 3 lelaki Melayu. So wang tunai yang diperolehi sejumlah RM650. So premis ini merupakan rumah kedai 2 tingkat. So tingkat atas tingkat 2 digunakan oleh tingkat 1 digunakan oleh inilah pengusaha ni. So hasil daripada siasatan awal, ianya telah beroperasi baru 3 hari dan pelanggan-pelanggan mereka pula terdiri daripada individu-individu yang dikenali.